Selamat datang ke episod smashpop unbox yang terbaru. Disebabkan hari ini kita akan membuka kotak Realme 5 ataupun Realme 5. Saya nak buat cabaran untuk saya sendiri untuk habiskan video ini dalam masa 5 minit. Okey, bermula sekarang. Baca dua komen daripada anda semua. Okay? Komen pertama daripada Guana Gamok. Smashpop, kenapa you tak nak jadi pengacara go shop ke pengacara astro ke? Saya rasa you ni qualified lah. Terima kasih atas qualification tersebut. Okay? Kalau you kenal siapa-siapa yang bekerja di astro ke, tolonglah recommend sikit. Komen kedua daripada Carl Hemmings. Jason, saya peminat awak. I hope I get a shout out. Of course you can get a shout out. Okay? Apa khabar Carl Hemmings? Sudah pun baca komen you. Inilah gadget untuk episod ini, Realme 5. Ciri yang paling penting untuk Realme 5 ini, okey, 5000 mAh bateri. Untuk semua yang suka main game dan tak nak charge bateri sebab malas kan, ini adalah phone untuk anda sebab 5000 mAh ni, baterinya besar sangat. Di belakang ni ada 4 biji kamera. Diorang panggil dia kuat kamera. Okey, guna Realme gambar jadi cantik dan kuat. Teng teng teng. Teng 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 teng. Okey, jom kita lihat di dalam ni. Casing ada sebiji. Warna kelabu yang fleksibel. Seperti biasa ada charger dan juga kabel charging. Okey. Okey, jom kita kopek plastik sekarang. Bestnya kopek. Ini adalah design yang kita sudah pun kenal, okey, daripada Realme 5 Pro unboxing yang saya sudah buat beberapa hari yang lalu, okey. Ini diorang panggilkan diamond cutting design, okey. Wow, corak berlian. Memang cantik sekali, okey, sebab cahaya dipantulkan di semua arah dalam corak-corak seperti ini, okey. Variasi yang saya ada ni crystal blue, okey. Kalau you tak suka biru, ada lagi satu crystal purple ataupun warna ungu. Kuat kamera yang ada di belakang ni, yang pertamanya 12 megapiksel, satu lagi kanta lebar. Kanta lebar ni 8 megapiksel, okey. Dan satu lagi kamera makro 2 megapiksel dan yang terakhir sekali kamera portrait 2 megapiksel. 1 2 3 4 kamera. Di depannya kita boleh lihatkan ada skrin yang besar, okey, bukan saja bateri 5000 mAh yang besar. Skrin juga besar, 6.5 inci ya. Benda ni semakin panjangnya nampaknya. Di atas skrin ada notch ataupun takuk yang kecil sahaja, okey. Kenapa kecil? Sebab diorang panggilkan dia mini drop, okey. Dengan teknologi yang canggih, mereka sudah kecilkan drop ini untuk memuatkan kamera selfie, okey. Kamera selfie dia ni 13 megapiksel dengan ciri-ciri yang hebat, AI beautification. Beautification tahap kecerdasan buatan, okey. Benda ni menggunakan chipset Qualcomm Snapdragon 665 AIE, okey, dan juga mempunyai variasi kombinasi storan dan juga RAM 3GB dengan 32GB, 4GB dengan 64GB, 4GB dan juga 128GB. Dan sekiranya anda perlukan storan yang lebih besar lagi, bolehlah cocokkan micro SD card. Ini dia interface kamera. Benda ni juga mempunyai nightscape ataupun mode malam. Dan ambilkan satu gambar selfie sekarang. Ini dia gambar selfie daripada Realme 5, okey. Lepas tu testing pula kamera di belakang, okey. Saya nak ambil gambar-gambar korang pula, okey. Cepat posing macam ni. Saya kirakan 1 2 3, okey. Ini dia gambar korang, nampak? Wah, cantiknya gambar. Okey, itu saja buka kotak Realme 5, okey. Untuk harga, jangan tanya saya sebab saya tak tahu, okey. Sebab benda ni, masa saya buat perfilman untuk smashpop unbox ni, mereka belum lagi mengumumkan harga, okey. Itu saja, sila langgan ke channel ini, tekan butang loceng, kongsi ke kawan dan juga ikuti saya di Instagram @smashpop. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.